Кама салей. Да. Это что-то покатан, не? Калау хуа тади. Макамана бунине хуа? Салла. Дия тала? Berselawat. Okey. Kerana dia ni ada haraf ilah, iaitu ya di hujung, maka kita agak sikit sukar nak menjalankan, kita kena rujuk. Okey. Muka surat berapa? Boleh 275. Okey, muka surat 275 buku kita. Di sini tuan-tuan akan dapat menjalankan hujung perkataan yang ada ya. Contoh. Apa perkataan dia? Contoh dia? 275. Zakka. Jumpa tak? Susah tu nak buka buku tu. Macam jarang buka ya. Padahal pun melengkung, elok, elok ya? Kalau selalu buka, biasa dah terkelepet-terkelepet atau terkoyak sikit ke ya? Ini bila buka, dia melawan lagi. Dia punya spring kuat lagi. Okey, mari kita jalankan di sini. Kalau tuan-tuan dapat mengkiaskan pattern ni, tuan-tuan akan dapat jalankan yang itu. Okey, mari kita jalankan yang ada dalam buku dulu eh. Zakka itu maknanya dia telah membersihkan jiwa eh? Dia telah membersihkan zakka. Okey, cuba jalankan. Huwa zakka. Huwa zakka. Huma. Huma zakkaya. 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 Sekarang tuan-tuan perlu baca saja eh. Cuba. Huwa zakka. Huwa zakka. Huma. Huma zakkaya. Hum. Hum zakka. Zakkau. Zakkau. Siapa baca zakku tu bermakna mungkin dia tengok diagram warna kuning eh. Sebab huruf yang sakit alif atau waw atau ya di hujung kena rujuk buku. Kita sediakan supaya dia tidak terkeliru eh. Okey. Hum akan jadi zak. Zakkau. Zakkau. Okey, hia. Hia. Apa makna zakat? Zakat. Perempuan telah membersihkan. Okey. Membersihkan. Biasa membersihkan jiwa lah. Okey. Huma zakkata. Huma zakkata. Hunna zakkaina. Hunna zakkaina. Okey, kalau tuan-tuan dapat sampai hunna zakkaina sampai ke bawah, dia akan ikut zakkaita, zakkaituma, zakkaitum sampai ke bawah. Semua ya dia akan mati. Okey, cuba kiaskan perkataan ini. Salla. Dia telah berselawat. Okey, cuba jalankan. Huwa salla. Huwa salla. Huma sallaya. Huma sallaya. Hum sallaw. Hum sallaw. Tengok kiaskan. Kalau hum, hum di situ zakkau, dia akan jadi sol. Sallaw. Hiya sallat. Hiya sallat. Huma sallata. Huma sallata. Hunna sallayna. Hunna sallayna. Okey, cuba jalankan semula. Huwa salla. Huwa salla. Huma. Huma sallaya. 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 Semula huma. Huma sallaya. Hum. Hum sallaw. Sallaw. Ma makna sallaw? Mereka telah berselawat eh? Mereka lelaki telah berselawat. Hiya sallat. Hiya sallat. Huma. Huma sallaya. Sallata. Sallata. Hunna. Hunna sallayna. Hunna sallayna. Anta. Anta sallaita. Ya ni sallaita. Anta sallaita. Apa maknanya? Engkau telah bersalawat. Itu dia. Seperti mana engkau telah bersalawat. PL apa tadi ni? PL madhi. Bila kita jumpa fa'il, kena cari apa? Fa'il pelaku dia. Siapa yang berselawat? Ialah dhamir yang tersembunyi. Apa tadi? Anta. Anta. Sebab kita kata anta sallaita. Seperti mana engkau telah berselawat. Engkau telah merahmati. Kau ni kena tahu sebab anta ni dhamir.
Domer mana apa? Ganti nama diri. Tugas kita ialah memulangkan domer ni kepada yang punya diri. Siapa punya diri ni? Anta ni siapa? Allah. Ha, jadi kita akan dapatlah seperti mana engkau ya Allah telah berselawat. Seperti mana engkau ya Allah telah memberikan rahmat dan keampunan. Sallaita. Apa perkataan selepas dia? Ala. Ma makna ala? Atas. Lepas tu? Sayyidi. Ha, tengok tu. Sayyidi. Kenapa dia bagi bawah? Lepas haraf jar mesti bagi bawah. Ya, lepas ala. Tetapi kenapa dia tak ada tanwin? Mudhaf. Dia nak bersandar. Perkataan penghulu nak disandarkan kepada apa? Nah. Maka na akan jadi apa? Sebab apa? DMDI. Siapa pegang formula? Lelap mata ya. DMDI. Tapi jangan sampai tak tahu pula DMDI itu apa. D makna apa? M melekat. Melekat atau mutasil sama eh. D I. Ini isim ke ni? Apa tanda dia isim? Bagi bawah lagi. Lepas haraf jar. Lepas haraf jar. Dia tidak ada alif lam tu sebab dia mudhaf. Ini akan jadi mudhaf. Apa makna mudhaf? Ha, kecil je dah eh. Sebab dah terlampau banyak dah sebut. Mungkin kalau dihitung daripada kelas pertama kita, mungkin sudah ratusan kali mudhaf ni. Ya? Ini akan jadi mudhaf pun? Ilai. Jadi saya tulis kecil-kecil je, kira maklum je lah. Apa makna sayyidina? Penghulu kami. Lepas tu? Ibrahim. Iaitu. Maknanya dia mesti mengikut baris ni. Sayyidi. Bagi apa Ibrahim? Ada baris tak? Tak ada? Kalau ada tu agak terkeliru sikit lah. Tapi ini ada hukum bahasa Arab. Yeah? Ada beberapa perkataan dalam bahasa Arab dia memang tak boleh bagi bawah. Sudah dilarang di dalam Quran. Perkataan itu takkan wujud bagi bawah. Antaranya ialah perkataan Ibrahim dan keluarganya. Takkan wujud bagi bawah. Dan takkan ada tanwin. Dan takkan ada alif lam. Yeah? Ini kalau ni, ni keluarga Ibrahim. Siapa lagi? Ibrahim, Ismail, Ishak, Ya'qub, Yusuf, Ayub, Muhammad tak apa ni tersembah ke bawah sangat. Dia yang sebenarnya antara kategori ni yang tidak boleh. Dia isim ni, dia berkepantangan dengan tiga. Bukan kepantangan cakap Negeri Sembilan lah. Isim itu tidak boleh alif lam dan tidak boleh ditanwinkan. Ini dah memang hukum bahasa eh. Dan dia tidak boleh dibariskan bawah. Antaranya ialah sebab dia nama-nama yang bukan Arab, yang lebih daripada tiga huruf. Eh? Nama bukan Arab terutamanya nama Bani Israel lah. Ya, Ibrahim, Ismail termasuk Maryam, Fir'aun, Musa, Imran. Itu semua dia memang lebih pada tiga huruf. Ibrahim berapa huruf tu? Itu dah melampau dah. Ya, lebih pada tiga. Kalau tiga, dia boleh terima semula ni eh. Jadi maknanya Ibrahim ini adalah antara perkataan isim yang tidak boleh di alif lamkan, tidak boleh ditanwinkan, dia tak boleh. Sepatutnya dia baris bawah mengikut baris sayyidi. Tapi dia memang tak wujud bagi bawah perkataan ni, maka dinaikkan ke atas eh. Tiga huruf dekat Isa. Isa berapa? Cuba kakak kira. Ada ya. Ada ya lepas itu. Empat. Ain, sin, ya. Ain, ya, sin, ya. Isa. Ada empat tu kan? Ain, ya, sin, ya.
Tidak. Itu Ain Sin Qaf. Itu yang kakak baca tu dalam Quran tu. Kaf ha ya. Ain. Okey, tak apa tuan-tuan. Itu bukan pelajaran kita juga, tapi saya nak maklumkan juga, eh. Okey, cuba tuan-tuan terjemahkan kama. Seperti mana? Sebagaimana? Sallaita? Engkau telah berselawat. Engkau tu siapa? Ha, sebab tu kita kena tahu cari fa'il dia. Allah telah berselawat menurunkan rahmat dan keampunan ala ke atas sayyidi na Ibrahim, iaitu Nabi Allah Ibrahim. Okey. Dah. Salin ke? Kat rumah dapat semak lagi ke? Kalau tak ya, tak dapat semak, tak payah salin. Simpan dalam VCD. Ha. Nanti cucu-cucu boleh tengok. Dah kak? Sudah? Ah, barulah ada kelebihan. Ah, baru dia orang nak beli. Haji Zaini tu kena fokus lama-lama sikit. Bagi dia beli tiga ke. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Lepas tu? Wa. Apa makna wa? Lepas tu? Ala. Ala. Apa makna ala? Atas. Lepas tu? Ali. Kenapa dia bagi bawah? Selepas haraf jar. Kenapa dia tak ada tanwin? Kerana dia mudaf. Dia nak bersandar. Keluarga tu nak disandarkan kepada siapa? Sayyidi. Okey. Sayyidi. Apa makna sayyidi? Penghulu. Keluarga penghulu. Dia bagi bawah ni sebab apa tadi? Ini lepas bawah, lepas haraf jar. Dia tak ada alif lam, jadi mudaf. Ini akan jadi, jadi dia bagi bawah kerana mudafun ilaih. Tetapi dia tak ada tanwin ni sebab apa? Mudaf. Mana mudafun ilaih? Nah. Nah, sebab apa? Dhamir melekat dengan isim. Dhamir melekat. DM, DI, dia mesti jadi mudafun ilaih. Dan ke atas keluarga penghulu kami. Ala ali sayyidina Ibrahim. Macam tadilah. Ya. Dia tak boleh baris bawah dan ke atas keluarga penghulu kami. Macam mana nak terjemah badal tadi? Iaitu Nabi Allah Ibrahim. Okey, lepas tu tuan-tuan? Wa barik. Ni saya padam eh. Satu-satu. Ni tak ada tulis apa-apa pun kak. Kakak tulis mana ada. Benda dekat situ. Tak ada apa-apa maklumat. Benda yang sama berulang. Okey, apa perkataan selepas dia? Wa makna apa? Haraf apa tu? Haraf atau. Barik. Ha, ini tengok tadi. PL apa ni? Amar. PL Amar. Sefer buat apa tadi? Empat. Fi'il madhi bunyi? Barakah. Dia telah memberi? Keberkatan. Mudhari' dia jadi? Yubariku. Makna dia sedang atau akan memberi keberkatan. Fi'il amar? Barik. Makna barik? Berkatilah oleh engkau. Itu pelajaran yang tadi. Fi'il apa? Fi'il amar. Cuba tengok fi'il amar. Diagram warna kuning. Kalau hujung dia mati, bermakna apa? Dhamirnya? Anta. Anta.
Sebab tu kita akan terjemah barik, maknanya berkatilah oleh engkau. Bila kita jumpa fa'il, kena cari apa? Fa'il makna apa tadi? Pelaku. Pelaku dia ada pada dhamir yang tersembunyi. Apa dhamir tersembunyi? Barik anta. Betul? Okey. Saya terima je lah. Anta tu siapa? Allah. Allah. Jadi kita akan terjemahkan barik maknanya? Berkatilah oleh engkau. Siapa engkau tu? Ya Allah. Allah. Berkatilah oleh engkau, ya Allah. Ya? Yeah? Walaupun tak nampak kata Allah tu, tetapi ada anta di situ. Anta tu ialah Allah. Berkatilah oleh engkau, ya Allah. Apa perkataan selepas dia? Ala. Ala makna apa ala? Atas. Atas. Lepas tu? Sayyidi. Ulangan soalan. Cuba tuan-tuan soal saya pula. Sebab dah banyak sangat soal. Pertama nak tanya apa ni? Selepas nasihat. Eh, itu jawapan dia. Cuba tanya pula nak jadi cikgu. Boleh bagi bawah. Ah, kenapa dia bagi bawah? Saya jawab kerana dia terletak lepas haraf jar. Soalan kedua nak tanya apa ni? Kenapa dia tak ada tanwin? Saya jawab ni. Kerana dia mudhaf. Ya? Yeah? Okey, lepas tu tanya apa? Kalau ini mudhaf, tanya apa? Bila ada mudhaf, tuan-tuan tanyalah. Ni jadi cikgu pula. Ya? Yeah? Mana mudhafun ilaih? Sebab perkataan bersandar mesti ada disandar kepadanya. Ha? Mudhafun ilaih dia ialah? Nah. Tanyalah saya. cuba tanya apa soalan di sini? Kenapa nah jadi mudhafun ilaih? Jadi saya akan jawab DMDI. Sama juga MI. Lulus. Lulus. Wah. Saya pula dah lulus ni. Tuan-tuan kalau ikut je sini, yang sebenarnya tak perlu ulang kaji pun eh. Benda berulang selalu kerap eh. Berkatilah oleh engkau ya Allah atas penghulu kami. Apa perkataan selepas dia? Muhammadin. Kenapa dia bagi bawah? Dia mengikut baris sayyidi tadi. Dia jadi badal. Macam mana nak terjemah badal? Ya. Yeah. Berkatilah oleh engkau ya Allah ke atas penghulu kami iaitu Muhammad. Lepas tu? Wa'ala. Apa makna wa'ala? Ke atas. Lepas tu? Ali. Makna Ali? Keluarga. Kenapa dia bagi bawah? Dan dia juga adalah? Mudhaf. Mana mudhafun ilaih? Sayyidi sahaja. Mudhafun ilaih. Dan dia tak ada alif lam dan tanwin kerana? Ha? Wa'ala Ali. Ah, baris betul lah. Betul kan? Salah. Baris kita salah. Wa'ala Ali Sayyidi. Okey, bagus juga salah tu. Sebab tuan-tuan kena tahu ini mudhaf. Ini jadi mudhafu ilaih. Mudhafu ilaih bagi apa? Bawah. Wa'ala Ali Sayyidi. Lepas tu? Na akan jadi mudhafu ilaih. DMDI. Apa perkataan dia? Muhammad. Bagi apa? Bawah. Kerana dia badal mengikut baris badal. Iaitu Muhammad. Cuba terjemah semula. Wa barik berkatilah oleh engkau ya Allah ala sayyidi na Muhammadin wa ala ali sayyidi na Muhammadin yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis belum tahiyat akhir? Belum. Belum. Okey. Tak apalah. Terus yang bawah lah. Ya, kakak dah boring dah kan.
Buku apa dah, Kak? Sebelah tengah. Kakak nak belajar yang lain pula, ya? Sian, Kakak. Itu je. Okey, cuba terjemah kamar. Lepas tu? Ba? Ba? Ah, ini kena main ni, Kak. Kena main. Sebab ini fail. Okey, cuba jalankan fi'il madhi. Fi'il madhi bunyi macam mana tadi? Huwa. Huwa baraka. Dia telah memberkati. Ha, ini kena main, Kak. Tak boleh lompat-lompat. Okey, cuba jalankan fi'il madhi. Huwa baraka. Huwa baraka. Huma. Huma baraka. Hum. Huma baru. Hiya. Hiya baraka. Huma. Huma baraka. Hunna. Hunna baraka. Jangan barok, ya. Barok. Barok. Semula. Hunna barokna. Hunna barokna. Anta. Anta barokna. Barokta. Ni dia. Barokta. Apa makna barokta? An? Apa? Engkau telah? Engkau telah berkati. Engkau telah memberi berkat. Fi'il apa? Madi. Bila jumpa fi'il madi, cari apa? Fa'il. Fa'il dia pada DYT. Apa dia? Anta. Tomatus bunyi dia anta. Anta tu siapa? Allah. Allah. Seperti mana engkau, ya Allah, telah memberikan keberkatan. Lepas tu? Ala. Apa makna ala? Atas. Lepas tu? Sayyidi. Sayyidi, iaitu penghulu na. Lepas tu? Ibrahim. Macam mana nak terjemah Ibrahim? Iaitu Nabi Allah Ibrahim. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali keluarga. Lepas tu? Sayyidi. Sayyidi iaitu penghulu Nabi Ibrahim. Iaitu Nabi Allah Ibrahim. Iaitu Nabi Allah Ibrahim. Lepas tu? Sabar. Ini saya padam, eh? Okey. Apa perkataan dia? Fi. Fi. Apa makna fi? Pada. Pada. Di dalam. Okey. Haraf apa ni? Haraf jar. Haraf jar. Apa fungsi haraf jar? Baris bawah. Apa perkataan selepas dia? Al-alamina. Lepas haraf jar mesti baris? Bawah. Bawah. Okey. Kalau satu alam disebut apa? Alam. Al-alam. Kalau lepas haraf jar, dia akan jadi fil? Al-alami. Al-alam. Bagi apa? Bawah. Ni jelas baris bawah dia. Kalau dua alam, macam mana sebutan dia? Al-alami. Diagram warna apa nak rujuk? Jar. Okey, satu alam disebut al-alam. Al-alam. Kalau masuk fi fil alami. Kalau dua alam. Al-alam. Al-alamani. Pilihan kedua? Al-alamani. Ya, tuan-tuan, kalau terletak lepas haraf jar, guna pilihan kedua. Ya. Jangan guna al-alamani. Kita guna al-alamani. Kita menggunakan pilihan ya. Jadi di segi tata bahasa dia salah kalau kita sebut di dalam dua alam fil alamani. Kita mesti menggunakan pilihan kedua fil alamaini. Okey? Sebab nak bariskan bawah dengan menggunakan ya. Okey, kalau jamak dia macam mana? Jamak al-alam satu alam, dua alam al-alamani al-alamain. Al-alamuna. Kalau lepas haraf jar guna apa? Al-alamina. Jangan guna alamuna. Kita menggunakan pilihan kedua al-alamina.
alamina. Apa makna al-alamina? Berapa alam? Alam-alam. Di dalam alam-alam keseluruhannya ini. Sebab tu dia terjemah sekalian alam. Sebab banyak alam. Kalau fil alami macam ni, apa maknanya? Di dalam alam. Ni. Di dalam sebuah alam. Fil alamaini. Di dalam dua buah alam. Fil alamina. Di dalam sekalian alam. Banyak eh? Okay. Ini saya suka perkataan ni. Inna. Harap apa tuan-tuan? Taukid. Apa fungsi taukid? Menegaskan. Okay. Apa perkataan selepas dia? Ka. Ka. Eh? Apa makna ka? Engkau. Fil alamina innaka. Sesungguhnya engkau tu. Kau tu siapa? Allah. Yeah? Engkau iaitu Allah. Sabar dulu. Saya nak tuan-tuan ni ulang tomer melekat ni. Lama dah tak ulang. Okey, cuba guna tomer muttasil atau tomer melekat. Okey, cuba sebutkan kepada saya sesungguhnya dia lelaki. Innahu. Sesungguhnya dia berdua lelaki. Innahuma. Mereka. Innahu. Sesungguhnya dia perempuan. Innaha. Dia berdua. Innahuma. Mereka. Innahuna. Lelaki ke perempuan tu? Perempuan. Ya. Sesungguhnya engkau lelaki. Innaha. Kau berdua. Innahuma. Kamu semua. Inna. Oh, sesungguhnya kau perempuan. Inna. Kau berdua. Inna. Kamu semua. Inna. Sesungguhnya aku. Inni. Inni. Sesungguhnya kami. Inna. Inna. Sesungguhnya engkau. Innaka. Innaka. Fil alamina. Innaka. Apa perkataan selepas dia? Hamidun. Makna hamidun? Maha terpuji. Ya. Yeah? Majidun. Maha terpuji. Majidun. Apa terjemahan tuan-tuan? Suci. Okey. Maha suci. Maha tinggi. Bolehlah. Ya. Yeah? Ketinggian, kesucian, kemuliaan. Macam-macam terjemahan dia. Okey. Cuba tuan-tuan terjemahkan semula. Fil alamina. Di dalam sekalian alam. Innaka. Sesungguhnya kau tu siapa? Allah. Hamidun. Maha tinggi. Sesungguhnya engkau ya Allah adalah maha terpuji. Majidun. Dan maha tinggi. Lagi maha tinggi. Lagi. Yeah? Atau lagi maha mulia. Sebenarnya dia kalau susunan ayat Melayu biasa dia macam ni. Innaka Hamidun Majidun fil alamina. Cuba terjemahkan innaka. Sesungguhnya engkau ya Hamidun maha terpuji. Majidun fil alamina. Di dalam sekalian. Itu ayat biasa dia. Tetapi kerana dia nak meraihkan rima dal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya, yeah? Lepas tu fil alamina innaka hamidun majid. Dia sama hujung dia dibariskan dengan diakhirkan dengan kata dal. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, habis tahiyat akhir. Lepas baca tahiyat akhir, baca apa? Assalam. Assalam. Ha? Doa. Doa yang apa minta berlindung daripada Al-Masih Ad-Dajjal. Okey. Nakkah?
Rasa tak ada lah, tak ada. Apa dalam buku kita tak ada. Ha, itu kakak buat sendiri. Ha, nanti penat dia orang nak tulis nanti. Okey, mari kita terjemahkan perkataan assalamu. Apa makna assalam? Itu kesejahteraan. Itu isim ke fi'il ke harf? Isim. Ini bukan salama yusallimu sallim tadi. Dia adalah isim. Apa tanda isim? Alif lam. Ini adalah kata terbitan, eh. Kesejahteraan al itu. Itu. Lepas tu? Alaikum. Ma mana alaikum? Ke atas kamu. Lepas tu? Warahmatullahi. Ada warahmatullahi tak? Ada. Okey, ambil lah. Wa maknanya? Dan. Rahmatu. Rahmatu. Ya? Rahmatu. Kenapa dia tak ada tanwin? Mudaf. Mana mudafun ilaih? Allah. Apa tanda mudafun ilaih? Rahmatullah. Apa perkataan selepas dia? Habis. Ada. Wabarakatuh. Ah, tak apalah, tambah satu je. Barakat, makna barakah. Berkat. Ini jamak kepada barakatun, satu keberkatan. Kalau dua keberkatan? Wah, tak yalah. Okey, satu keberkatan disebut barakah. Kalau dua? Barakatan. Diagram warna apa ni? Hijau. Muzakkar ke mu'annas? Mu'annas. Ikutlah line mu'annas. Kiri. Okey, satu keberkatan disebut barakah. Kalau dua? Barakatan. Barakatani ataupun? Barakatani. Kalau jamak dia? Barakatani. Barakatun. Ataupun? Barakatin. Kenapa dia tak ada tanwin? Mudaf. Ya? Yang sebenarnya isim yang tak ada tanwin, kalau jawapan tanpa berfikir pun 80% betul jawab mudaf. Tak payah fikir pun. Ya? Kebanyakan isim yang tak ada tanwin alif lam tu sebab dia mudaf. Mana mudaf ilaih? Wa barakatuh. Hu akan jadi mudaf ilaih sebab apa? Domer muttasil dengan isim. Ya? Ha. Cuba tuan-tuan jalankan domer muttasil sekejap. Domer muttasil. Okey. Cuba sebut kesejahteraan ke atasnya. Assalamu. Kalau kita jumpa ya mati sebelum dia, dia mesti bagi bawah. Alaihi, alaihima, alaihim. Alaiha, alaihima, alaihinna. Yang lain tu macam biasa. Okey. Kesejahteraan ke atasnya lelaki. Assalamu alaihi. Sebut. Assalamu alaihi. Kesejahteraan atas mereka berdua. Assalamu alaihima. Ke atas mereka semua. Assalamu alaihi. Assalamu alaikum. Kesejahteraan ke atas dia perempuan. Assalamu alaika. Alai. Atas mereka berdua. Assalamu alaikum. Atas mereka semua perempuan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kesejahteraan ke atas engkau. Assalamu alaika. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Ya. Kesejahteraan atas kau berdua. Assalamualaikum. Atas kamu semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kesejahteraan ke atas kau perempuan. Assalamualaikum. Kau berdua. Assalamualaikum. Ke atas kamu semua perempuan. Assalamualaikum. Kesejahteraan ke atasku. Assalamualaikum. Ah. Sangkut, sangkut, sangkut. Macam mana? Assalamu alayya. Alayya. Assalamu alayya.
sebab dua huruf yang mati. Ala disambungkan dengan ya. Macam mana bunyinya? Alayya. Alayya. Tasdidkan iaitu dua ya ini ditasdidkan. Salamu alayya. Kesejahteraan ke atas kami? Assalamu alayna. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Itu semua kemahiran dhamir muttasil. Boleh masa doa pun? Boleh. Berapa minit lagi? Okey. Doa kunut ni ada satu permainan yang kita insya-Allah boleh main. Okey. Mari kita bermain dengan sefer 1B. Kolom nombor 1 fi'il apa? Madi. Kolom nombor 2 untuk fi'il mudhari. Dan kolom nombor 6 fi'il amal. Okey. Cuba sebut fi'il madi. Fa'ala. Mudhari. Yaf'ilu. Fi'il amar. If'il. Okey. Lompat 1, 2, 6. Kolom. 1B. 1B bawah 1A. Tolong tandakan. Dalam kita punya diagram baru tu, BC tidak tertanda kan? JA ada kan? B? Tak ada, tandakan B, C. C tak ada, D? D ada. Tanda A, B, C, D. Kalau diagram yang photostat tu, ada. Tertinggal kan bila cetak dia tercicik. Okey, cuba sebut fi'il madhi fa'ala. Mudhari. Fi'il amar. If. Sekali lagi fi'il madhi. Mudhari. Amar. Okey, cuba sebut fa'ala yaf'ilu if'il. Fa'ala yaf'ilu if'il. Sekali lagi fa'ala yaf'ilu if'il. Lagi sekali. Fa'ala yaf'ilu if'il. Lagi sekali. Fa'ala yaf'ilu if'il. Lagi sekali. Fa'ala yaf'ilu if'il. Bermakna tuan-tuan akan dapat bariskan. Nazala yanzilu if'il. Inzil. Cuba sebut. Fa'ala yaf'ilu if'il. Fa'ala yaf'ilu. Sekali lagi. Fa'ala yaf'ilu. Lagi sekali. Fa'ala yaf'ilu. Okey, kalau tuan-tuan dapat sebut tu kira hebatlah. Ya. Yeah? Maknanya semua perkataan yang pattern sefer 1B tuan-tuan boleh belasah semua dia. Ya. Yeah? Dia mesti jadi je. Okey, mari kita buka isi kandungan buku kita. Muka surat VIII berapa? 8. 8 ke 7? 2 I. Ini 3 I. 8. Muka surat 8. Isi kandung. Tanpa buku lama, anda pandai carilah. Buku lama. Berapa orang yang masih lagi bersih satu? Pegang versi satu. Versi satu iaitu buku lama yang kita warning hijau tu eh. Okey. Kalau siapa yang apa ni, tolong kongsikan dengan student yang pakai buku kita. Ini yang sebenarnya buku kita ni versi dua eh. Edisi dua. Okey. Ha. Oh, bukan tu kan yang isi kandung ni. Yang ni. Ha. Untuk surat. Lambat. Okey, jumpa tak apa perkataan daraba kan? Jumpa tak daraba tu? Jumpa. Okey, cuba sebut dengan saya. Kalau tuan-tuan dapat sebut betul, semua perkataan akan terpattern dengan kita punya sebutan tersebut asalkan dia adalah satu B. Okey, mari sebut fa'ala yaf'ilu if'il. Fa'ala yaf'ilu
Lagi sekali. Pahala yang ini. Lagi sekali. Pahala yang ini. Nazala yanzilu inzil. Nazala yanzilu inzil. Lagi sekali. Nazala yanzilu inzil. Lagi sekali. Nazala yanzilu inzil. Daraba yadribu idrib. Daraba yadribu idrib. Lagi sekali. Daraba yadribu idrib. Hamala yahmilu ihmil. Hamala yahmilu ihmil. Sabara yasbiru isbir. Sabara yasbiru isbir. Zalama yazlimu izlim. Zalama yazlimu izlim. Arafa ya'rifu i'rif. Arafa ya'rifu i'rif. Aqala ya'kilu i'kil. Aqala ya'kilu i'kil. Ghafara. Ghafara ya'kilu i'kil. Qadara. Qadara ya'kilu i'kil. Kadaba. Kadaba ya'kilu i'kil. Kadaba ya'kilu i'kil. Kadaba ya'kilu i'kil. Kasaba. Kasaba ya'kilu i'kil. Malaka. Malaka ya'kilu iblik. Ha, sampai situ ya tuan-tuan boleh berjalan. Ya, sampai bawah tu dia ada sikit masalah tajwid. Jumpa tak? Kalau tuan-tuan dapat bariskan pattern tu sampai kepada malaka yang meliku iblik tu sama ya pattern dia. Ikut fa'ala yaf'ilu if'il nazala yanzilu inzil malaka yang meliku iblik daraba yadribu idrib. Dia akan ikut dia. Ya, sebab ini kemahiran ikut pattern perkataan tersebut. Cumanya kita punya masalah. Dia ada masalah pada kita ni ialah iaitu nazala fa'ala. Macam mana nak terjemahkan? Nak bariskan? Ada. Boleh tak baris ya? Masalah dia tak dapat nak baris. Ada, tinggal begitu ya. Kemudian yanzilu, yanzilu yaf'ilu, dia akan jadi yahdi. Ya. Di dapat tak baris ya? Tak dapat. Kemudian if'il, if'il, if'il macam mana? Ihdi. Macam mana nak matikan ya? Buang. Jadi tak boleh panjang lah sebenarnya. Ihdi. Itu sebutan yang betul. Sebab tu kita baca surah Fatihah panjang ke pendek? Ihdinas siratal ihdinas. Ini ya dia sudah dibuang. Hada maknanya hidayah. Ha, fi'il madhi lah macam biasa. Dia telah memberi hidayah. Dia telah memberi hidayah. Yahdi. Dia sedang atau dia akan sedang ataupun akan memberi hidayah. Ihdi hidayah. Tak kena pula cakap Melayu. Berilah hidayah oleh engkau. Tunjukkanlah oleh engkau. Tunjukkanlah atau berilah hidayah. Tunjukkanlah oleh engkau. Kenapa engkau ni? Allah. Ha, sebab anta fi'il amar. Eh? Ihdi. Boleh tuan-tuan dan puan-puan? Okey. Pattern di sini pun ada penggunaan dalam Quran, eh. Mari kalau tuan-tuan nak main dengan harf illah ni, mari. Buka muka surat tadi, muka surat 9 pula. Eh. Tadi lepas 8 9 IX 9 eh. Okey. Main. Cuba tengok perkataan daripada perkataan bagho. Cuba tak? 1, 2, 3, 4, 5. Baris yang kelima. Bagho yabri. Jumpa? Tuan-tuan tidak perlu bariskan kalau tuan-tuan ikut pattern ni. Okey, cuba bariskan di sini ya. Tengok dalam papan putih. Hada yahdi ihdi. Hada yahdi ihdi. Sekali lagi. Hada yahdi ihdi. Sekali lagi. Hada yahdi ihdi. Bagho yabri. Bagho yabri.
Ibri. Dia tak ada yang eh. Semula. Bara ya beri ibri. Bara ya beri ibri. Jara yajri ijri. Jara yajri ijri. Jaza yajzi ijzi. Jaza yajzi ijzi. Qada yaqdi iqdi. Qada yaqdi iqdi. Kafa yakfi ikfi. Kafa yakfi ikfi. Hada. Hada yakfi ikfi. Macam mana boleh betul tu? Ya. Tuan-tuan boleh sebut dengan betul walaupun tak ada baris sebenarnya ya. Kalau kita sudah mengetahui pattern perkataan tersebut. Ya. Tak ada masalah kita akan boleh baris dengan betul. Walaupun tak tahu makna. Tak tahu makna tak apa. Ya, yang paling penting sebut betul. Okey, kalau kita tahu satu makna, kita akan tahu semualah. Bara, makna dia telah melampau. Ya. Yeah? Kalau kita jadi fi'il amar macam mana? Amar, amar. Melampau lah oleh kau. Okey. Jara maknanya dia telah berlari. Kalau orang ini perkataan jara ni sangat banyak penggunaan. Kalau awan pun jara. Kalau awan apa? Berarah. Kalau angin pun jara. Bertiup. Kalau orang pun jara. Berlari. Kalau air pun jara. Mengalir. Jadi maknanya semua dia kata jara. Berlari, berjalan, mengalir, bertiup, berarah. Kereta tidak berlari. Dia kata sar. Dia ada perkataan lain ya. Belayar. Ya, belayar pun dia ada perkataan jara. Ya. Tajri al-fulk. Okey, bermakna di sini yang kita nak bagi tahu ihdi maknanya tunjukkanlah oleh engkau. Okey. Nanti kita main sikit lah. Dapat satu rangkap doa kunut cukuplah. Berapa minit lagi? Ya? Dah habis dah. Ni cepat nak balik lah. Tak, insyaAllah tak penat. Kakak yang penat. Okey, cuba terjemahkan Allahumma. Ya Allah. Ya Allah. Okey, apakah sebutan dia di sini? Ihdi. Nah, kalau sebut satu-satu ihdi. Tapi kalau sambung? Ya. Allahumma ihdi. Apa makna ihdi? Tunjukkanlah oleh engkau. Fi'il apa? Fi'il amar. Macam saya kata tadi, bila jumpa fi'il cari apa? Fa'il. Fa'il itu siapa? DYT. Domain tersembunyi. Apa dia? Ha? Fi'il amar tadi. Ha? Anta. Sebab tu kita terjemah apa? Ihdi. Tunjukkanlah oleh engkau. Anta tu siapa? Allah. Ya, tunjukkanlah oleh engkau ya Allah. Kita ada fi'il amar, ada fa'il. Kalau jumpa maf'ulun bih boleh balik. Maf'ulun bih. Perbuatan dia memberi petunjuk. Pelaku dia ialah Allah. Anta iaitu Allah. Yang kena tunjuk yang kita nak minta tu itulah maf'ulun bih. Mana dia tuan-tuan? Ni. Ya? Ni ya. Sebab apa? Siapa ingat formula tadi dia terus. Dia adalah dhamir muttasil dengan fi'il. Ni fi'il. Ingat lagi tu ni. Ini formula, ini bukan mudhaf ilaih, maf'ulun bih. Bunyi dia macam nak sama. Eh? Tak apalah tuan-tuan nak balik, baliklah. Ya, ini maf'ulun bih yang akan ditunjukkan oleh Allah. Ni siapa? Aku. Maka kita guna formula tadi, mana-mana dhamir yang melekat dengan fi'il dia mesti jadi NB, iaitu maf'ulun bih.
tunjukkanlah oleh Engkau ya Allah akan aku. Aku ni yang akan jadi maf'ul lebih, iaitu yang kena tunjukkan. Ya? Yeah? Okey. Titik, titik, titik. Akan bersambung minggu depan. Jangan tak datang. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal 'afwu inna إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتوصوا بالحق وتوصوا اللهم ارحمنا بالقرآن وجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم